أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله القائل وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، أوصيكم وإياي بتقوى الله. فقال الله تعالى:
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Masyaallah muslimin rahimahumullah. Saya berpesan kepada diri saya dan menyuruh kepada sidang Jumat yang dikasihi sekalian, marilah sama-sama kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar takwa, dengan melaksanakan segala perintahnya dan menjauhi segala larangannya. Semoga ketakwaan yang diusahakan akan dapat meningkatkan tahap keimanan, memperkasakan benteng ketahanan hati serta meninggikan derajat kita di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sekarang kita sudah pun masuk pertengahan tahun baru Hijrah, hingga pada hari ini akan membicarakan khutbah yang bertajuk ibadah kunci hijrah sejati. Sidang Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mengimbau kembali maksud utama penciptaan manusia di muka bumi ini tidak lain dan tidak bukan adalah untuk memperhambakan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, yaitu dalam kata yang lain dengan tujuan memperbanyak ibadah dan amal saleh dalam kehidupan seharian. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Az-Zariyat ayat 56 yang disebutkan di awal khutbah itu tadi yang bermaksud, dan aku tidak menciptakan jin dan manusia melainkan supaya mereka beribadah kepadaku. Ayat ini menegaskan hakikat paling asas kewujudan manusia dan jin di muka bumi, yaitu untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukan untuk hidup bebas tanpa arah, bukan untuk mengumpul harta atau mengejar keseronokan dunia semata-mata, akan tetapi untuk menjadi hamba yang tunduk, taat dan beribadah kepadanya. Maka atas dasar inilah terjadinya peristiwa penghijrahan Nabi sallallahu alaihi wasallam ke kota Madinah. Ketika umat Islam ditindas oleh kaum musyrikin Makkah untuk melaksanakan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, datanglah pertolongan Allah dalam bentuk perintah agar baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berhijrah ke kota Madinah. Sidang Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, peristiwa penghijrahan Nabi sallallahu alaihi wasallam dari Makkah ke Madinah bukanlah semata-mata strategi menyelamatkan umat Islam pada ketika itu. Bahkan ia lebih kepada satu ibadah, pengorbanan dan ketaatan mutlak hanya kerana perintah Allah Subhanahu wa taala. Di tengah perjalanan penuh ujian, ibadah tetap menjadi pegangan. Salat, zikir, sabar dan doa senantiasa menyertai langkah baginda sallallahu alaihi wasallam. Hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam berlaku di saat tekanan musuh semakin memuncak. Namun apa yang menjadi kekuatan baginda bukanlah bilangan tentera atau kelengkapan fizikal, tetapi kekuatan rohani yang dibina melalui ibadah. Di Gua Sur dalam suasana genting, Nabi sallallahu alaihi wasallam dan sahabatnya Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu tetap bermunajat, bertawakal dan menyerahkan urusan kepada Allah. Inilah bukti bahawa ibadah adalah tiang kekuatan dalam setiap perjuangan. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah An-Nisa ayat 100. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa man yuhajir fi sabilillah yajid fil ardi muraqaman katsiran wa sa'a. Maksudnya, dan sesiapa yang berhijrah pada jalan Allah Subhanahu wa taala, nescaya dia akan mendapati di muka bumi tempat hijrah yang banyak rezeki dan sangat luas. Ayat ini menegaskan bahawa hijrah kepada Allah Subhanahu wa taala tidak akan sia-sia, bahkan akan diberikan kelapangan dan pertolongan yang tidak disangka-sangka, dengan syarat hijrah itu didasari oleh ibadah yang tulus dan niat yang ikhlas semata-mata karena Allah Subhanahu wa taala. Sidang Jumat yang berbahagia, dalam konteks memaknai hijrah pada masa kini, hijrah yang paling utama ialah hijrah hati, dari cinta dunia kepada cinta akhirat, dari kelalaian kepada kesedaran. Perubahan luaran yang tidak disertai perubahan dalaman adalah palsu. Maka jadikanlah
ibadah sebagai alat pembersih hati dan pencetus perubahan diri, sebagaimana sabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-muhajiru man hajara ma'anahu anhu. Maksudnya, orang yang berhijrah ialah orang yang meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadis riwayat Ahmad. Hadis ini membawa satu pemahaman yang sangat mendalam tentang konsep hijrah. Hijrah bukan semata-mata perpindahan fisikal dari Makkah ke Madinah, tetapi yang lebih utama adalah perpindahan rohani dan perubahan dalaman, yaitu berhijrah daripada maksiat kepada taat, daripada kejahilan kepada ilmu, dan daripada kelalaian kepada kesedaran. Maka orang yang berhijrah dengan sejati ialah orang yang menjadikan akhirat sebagai makaman utama, yang tidak akan menjadikan dunia sebagai tujuan, tetapi hanya sebagai wasilah, yakni alat untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Sidang Jumat yang dikasihi sekalian, tahun baru hijrah bukan hanya untuk dikenang, tetapi untuk dihayati. Ia adalah peluang memperbarui tekad dan memperkukuhkan hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadikanlah dia permulaan kepada perubahan yang hakiki, yaitu perubahan yang dibina atas ibadah dan takwa. Proses hijrah diri kepada yang lebih baik bukanlah sekali dalam seumur hidup. Ia perlu dilakukan berkali-kali sepanjang hayat, selagi masih ada kelemahan, dosa, kekurangan di dalam diri. Maka setiap hari adalah peluang untuk memperbarui hijrah. Ibadah adalah kunci. Hijrah yang dimulai dari hati disebutkan dengan ibadah dan diteruskan dengan amal soleh. Inilah hakikat hijrah yang akan menyelamatkan kita di dunia dan di akhirat. Justru itu, sebagai rumusan khutbah pada hari yang mulia ini, ingatlah pesan berikut. Yang pertama, hakikat paling asas wujudnya manusia dan jin di muka bumi ini adalah untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, peristiwa hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam dari kota Mekah ke kota Madinah bukan semata-mata strategi menyelamatkan umat Islam, maka lebih kepada satu ibadah, pengorbanan dan ketaatan mutlak kepada perintah Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, orang yang berhijrah dengan sebenar-benarnya ialah orang yang menjadikan akhirat sebagai makaman utama dan tidak menjadikan dunia sebagai tujuan semata-mata. Buatkan tekad untuk menjadikan ibadah sebagai kunci hijrah sejati. Bangkitlah daripada kelalaian dan mulakanlah tahun baru ini dengan semangat untuk berubah. Mari kita renungi firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Ankabut ayat 69. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha lama'al muhsinin. Maksudnya, dan orang yang berusaha dengan bersungguh-sungguh karena memenuhi kehendak agama, kami akan memimpin mereka ke jalan-jalan kami, yakni menjadikan mereka bergembira serta beroleh keridhaan. Dan sesungguhnya pertolongan dan bantuan Allah Subhanahu wa taala adalah beserta orang-orang yang berusaha membaiki amalannya. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. آمين آمين يا موافق الطائعين، وفقنا لطاعتك أجمعين، وتب علينا وعلى المسلمين، واغفر ذنب من يقول أستغفر الله العظيم ونستغفر الله. Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh.
بالصلاة والتسليم على نبيه الكريم. فقال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. آمين آمين يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أنزل الرحمة والبركة والهداية والسلامة والسكينة والصحة الدائمة على مالكنا kemudian yang maha mulia seiman baginda yang dipertuanku, wa kadzalika faqamatir ra'isil a'la waj'alillahu hadhihi al-balada wasa'il biladil muslimina aminatan mutma'innah innaka ra'ufur rahim. Allahumma adfa'na al-bala wal waba wal fahsya wal munkar wal jihad wal fitan ma zahara minha wa ma batan min baladina hadza khassa wa min buldanil muslimina amma innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah, selamatkanlah saudara kami yang dizalimi di bumi barakah Palestin. Kasihilah dan limpahkan rahmat-Mu ke atas mereka. Ya Allah, naungilah kehidupan negeri dan juga negara kami. Hiasilah diri kami dengan sifat terpuji dan jauhilah kami daripada sifat yang keji. Jadikanlah kami dan keturunan kami orang-orang yang istiqamah, mendirikan salat secara berjemaah, menunaikan zakat, berpuasa dalam bulan Ramadan, mengerjakan ibadah haji, mewakafkan harta dan berinfak pada jalan yang Engkau ridhai. Sesungguhnya hanya kepada-Mu ya Allah tempat kami mengadu dan memohon pertolongan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Ibadallah, inna Allah ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi yu'izukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azim yazkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.